Hmm, hmm. Kakak lah. Dia lompat tau. Besar ikan ni. Besar ke kecil? Kakak cepat. Kena kecil macam apa? Lek. Pegang kat ni. Ha. Dia tarik bawa lu. Pegang macam ni, saya kata pegang celah ni. Akak tak jah celah ni. Ha. Jalan depan. Jalan. Kau cepat. Kau. Mek ni, macam ni. Mek kat pasu. Lari main ni. Cepat. Besarnya. Hmm. Tarik apa? Tarik ni. Sak sumit. Jangan tarik. Besar lagi. Pegang ni. Pegang tali. Ambil kat mak. Tengok ni.